Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali kepada anda semua, para penonton dan pendengar, ke sesi saya, siri saya, video saya yang terbaru dalam podcast Anda Buntu Biar Saya Bantu. Alhamdulillah, sedar tak sedar sudah pun masuk ke episod yang kedua. Okey, terima kasih atas sokongan anda semua, sama ada di YouTube channel saya ataupun di Spotify. Okey, baik, untuk episod kedua kali ini saya masih lagi menerima satu lagi persoalan yang untuk kita rungkaikan bersama. Okey, untuk episod kedua ini saya akan menjawab soalan yang akan diajukan oleh Muhammad Daniel Haikal bin Nur Azlizam daripada Sungai Buloh, Selangor. Okey, jadi soalan yang diajukan adalah boleh tak kongsikan kepada saya tips ataupun cara untuk menenangkan diri kita apabila berhadapan dalam situasi yang genting. Situasi genting, mungkin contohnya berlaku sesuatu yang di luar jangka kot, maksudnya macam tu lah. Okey, boleh, tak ada masalah. Terima kasih pada Daniel. Baik Daniel, saya selalunya bila kita berhadapan dengan situasi yang genting, maknanya ia berlaku di luar jangkaan kita, tiba-tiba berlaku. Contohnya apa? Contohnya kalau contoh dalam situasi di sekolah kan, tiba-tiba kita diminta untuk berucap contoh, ataupun kita tiba-tiba diminta untuk melakukan sesuatu di hadapan orang lain. Kan macam terkejut macam tu kan. Okay, jangan risau, kita take macam biasa. Okay, saya mungkin akan kongsikan kepada anda dua tips. Sebab apa? Ini adalah orang kata luar jangka kan. Kalau yang dia dah ada jangka dia lain, tapi kalau dalam luar jangka ni, kita bagi yang tips yang simple je, yang mana praktikal dan boleh anda laksanakan apabila berhadapan dengan situasi tersebut. Okey, so yang pertama sekali adalah paling penting bila kita berhadapan sahaja dengan situasi luar jangka ni kan, orang kata genting ni, pertama sekali kita kena tarik nafas dalam-dalam. Deep breathing kalau orang bahasa orang putihnya lah. Okey, tarik nafas dalam-dalam. Kenapa kita kena tarik nafas dalam-dalam? Sebab kita pada ketika itu rasa, orang kata mungkin berlakunya tekanan yang, ataupun kita shock, masa tu kita dalam keadaan yang state yang shock. Okey, terkejut. Jadi kita kena tarik nafas dulu. Tujuan kita tarik nafas dalam-dalam ni supaya kita dapat orang kata berhenti seketika. Okey, daripada rasa shock tu, macam tiba-tiba je kan, macam tu kan. So kita tarik nafas dulu dengan dalam tempoh kita tarik nafas tu, sebenarnya kita memberikan masa dan ruang kepada kita untuk bertenang sebenarnya. Sebab tu paling penting bila berlaku je apa-apa, pertama sekali tarik nafas dulu. Kita jangan orang kata kelang kabut. Kita kena tarik nafas dalam-dalam dan hembuskan. Tarik, hembus, tarik, hembus. Sebab kadang-kadang bila orang kata kita dalam keadaan shock, ataupun kita gabra ataupun gemuruh yang melampau kan, pada ketika tersebut kita punya jantung tu dia akan pump dengan dengan laju. Kadang-kadang sampai kita tak sempat nak tarik nafas. Itu yang rasa panik tiba-tiba kadang-kadang. Jadi better kita tarik nafas dulu, tarik nafas, lepas, tarik nafas, lepas. Supaya kita memberikan masa dan juga kita membawa udara masuk ke dalam paru-paru kita dengan sempurna, dengan cukup. Kalau tak, nanti kita boleh itu yang kadang orang kata, kalau berlaku satu rasa shock tu, kita boleh collapse, boleh pingsan dan sebagainya. Sebab apa? Kita berlaku suatu benda kepada diri kita dalam secara mendadak. Macam tu. So itu dia yang pertama tadi, itu kita kena tarik nafas dalam-dalam. Yang kedua, kita perlulah bertenang. Bila tarik nafas tu, kita terus pada fasa yang kedua, step kedua, kita bertenang. Apa maksud bertenang tu? Mana kita tak kelang kabut, kita relax. Kita kalau boleh pejam mata. Kalau boleh pegang dada kita. Kita tarik nafas tadi kan, step pertama tarik nafas, step kedua kita tenangkan diri kita. Sebab apa? Kita tak nak salah kita buat kita melakukan perkara-perkara yang kita tidak ingini. Kita kena bertenang terlebih dahulu. Sebab ia akan mempengaruhi emosi dan fikiran kita pada ketika itu. Sebab itu sangat penting kita kena bertenang. Jangan fikir apa-apa pada ketika itu tersebut.
Kita beri masa dan ruang kepada diri kita untuk bertenang dan kosongkan fikiran terlebih dahulu. Sebab tu saya minta tutup mata, kalau boleh tutup mata, tutup mata, tu relax macam tu. Okey, faham tak dia punya tu? Okey, sebab tu sangat penting. Sebab apa? Kalau kita terus orang kata tak amalkan tips-tips yang macam ni kan, kita sebenarnya boleh mudah terjerumus untuk melaksanakan ataupun untuk mengambil keputusan yang tidak baik. Mungkin keputusan yang kita ambil tu sebenarnya orang kata akan menyusahkan kita di kemudian hari. Maksudnya macam tu. Jadi kita take your time, relax, fikir balik dengan tenang. Selalu bila keadaan kita dalam keadaan yang tenang, kita akan boleh memikirkan banyak perkara dengan baik. Sebab tu tenang dulu. Kita tahu benda tu shock kan, berlaku dengan tak disangka-sangka. Jadi kita bertenang, kita relax, dan lepas tu kita buat apa yang perlu kita buat. Masa tu baru kita berfikir dengan baik dan mengikut logik. Okey, boleh semua? Baik, itu saja daripada saya, perkongsian saya. Ia tak banyak, sekadar 2 tips saja, tapi saya rasa 2 tips ini mampu dilaksanakan oleh anda semua apabila berhadapan dengan situasi yang kita berikan tadi, yang ditanyakan oleh Daniel tadi. Okey, so itu saja daripada saya. Terima kasih banyak-banyak atas kesudian anda untuk bersama dalam siri podcast saya ini. Okay, kepada anda yang baru saja first time bersama dengan saya di YouTube channel ini ataupun di Spotify ini, jangan lupa untuk subscribe ataupun follow saya, dan kita jumpa lagi dalam siri kita, dalam video kita, dalam episod yang seterusnya yang pada akan datang. Okey, jumpa lagi. Bye bye.